Okay guys, pada video ini kita akan bermain Minecraft guys, tapi kita berada dalam satu map. Satu map yang dinamakan Prison. Okay, kita dalam penjara guys, tapi belum start lagi lah. Ini button start dia, jangan tekan lagi, kita baca dulu. Okay, enggak bisa bahasa Inggeris. Jom lah kita masuk ke dalam tempatnya. Jom, let's go. Oi, mana oi? Okay, mantap. Kita dah berada di dalam prison. Okay. Dan macam ni je prison ni. Tak ada tandas ke kan? Belakang ni mesti ada benda ni guys. Oh, mantap. Sabar, kita check dulu. Sekejap, kita masuk dulu guys. Okay, tak ada. Tak maaf, suara saya serak sikit. Sebab tak tahu sebab apa. Okay, jangan malu di dalam ni. Ada chest dan crafting table. Kita buka dulu satu-satu. Kok ada benda kan yang berharga untuk melepaskan diri. Oh, mantap, ada plastik. Satu stick. Apa ni? Tak boleh buka. Oh, boleh. Okay. Apa lagi ada? Tak ada apa. Tak ada. Macam stick ni je kita dapat. Apa lagi? Takkan stick ke? Stick biar apa? Stik je ke? Oh, dah batu. Stik batu. Kita nak buat apa ni guys? Cable dulu. Tengok kita boleh buat apa. Oh, pandai. Dan kita akan keluar dari sini. Okay. Dan kita kena pergi ke mana ni guys? Di sana kot. Ini kunci. Sini. Dan dia ada button. Macam mana ni? Mesti ada clue kat sini. Sekejap. Oh, ni kot. Okay, ataupun yang putih ni je ataupun yang merah ni. Okay, kita try buat yang putih ni dulu. Dua je kat situ kan. Betul kan? Okay, ni satu. Tengok dulu. Satu, dua. Oh, betul lah. Kita buat dua dulu guys. Yang lampu biasa. Satu, dua. Okey, apa jadi? Okey, salah. Kita kena buat yang merah ni kot. Okey, buka semua tu. Sini. Batu tengah. Batu tepi ni. Okey, mantap, kita dah jalan. Okey, ni apa pula? Apa ni? Oh, ni clue dia guys. Mantap pak. 1, 2, 3. Okey, mantap lah tu. Kita pandai guys. Okey. Apa jadi? Salah ke? Ke betul? Ataupun jap. Kita ni dulu. Aduh. Kita buka yang ni guys. Apa jadi? Okey, mantap. Kita check dulu. Aduh, pakar pula guys. Sini dah nak pakar-pakar ni. Oh, babak jauh. Macam mana tu guys? Jauh gila guys. Okey, mantap, kita respawn kat mana ni? Hai? Apa ni? Pakar skill. Kita lalu kat mana ni? Kita lalu sini dulu. Ush, tak apa. Ni apa? Apa? Kita masuk sini. Okey, jom kita turun. Okey, kosong, mantap. Kenapa eh? Kenapa pakar kat ni? Saya dah nak pakar ni. Oh, hook.
Weh, sikit lagi, sikit je lagi. Eh, kita nak ke mana ni guys? Kena jalan. Uish, awak jadi gua ni. Macam mana nak mati ni guys? Years later. Okay guys, kita lepas ke sini sebab ada benda sikit tadi. Dan kita masuk ke dalam sini guys. Apa gelas? Okay. Aduh, dapat potion apa ni? Mampus, mampus, salah ni. Allahu akbar. Allahu akbar. Pening oi, pening. Ha, okey. Ush. Easy boy, easy boy. Jom, jom, jom. Aduh, gelap pula. Dia kan ada 8 mampus. Aduh. Ada siapa kerja? 8 kerja, 8 mampus. Okay, jom guys. Kita pergi ke pintu untuk menarikan diri. Hah? Wait, like my machine. Time for play. Oh, habis dah. Oh, mantap, mantap. Okay guys, sampai sini saja video kita pada kali ni. Korang boleh tengok map dia ni besar mana. Sekejap. Tu satu je. Sangat-sangat kecil guys. Okay. Dan kita dah selesaikan map ni dengan gampang. Bahasa Indo dah gampang. Kalau bahasa Melayu, senang je guys. Kita menyelesaikan map ni sangat-sangat senang. Dan ada yang rosak sikit kat sana tadi sebab kita tak mati guys, tak tahu kenapa. Okay, korang jangan lupa subscribe dan tekan loceng dia. Dan like sekali guys, kalau korang tak like, lipas masuk dalam rumah korang. Okay, see you on next video guys. Bye bye. Okay guys, kalau video ni mencecah 100 like, saya akan buat giveaway guys. Okay, korang pergi like share kat mana-mana, dekat IG ke, dekat Facebook ke, dekat mana-mana, bagi video ni 100 like, kita akan buat giveaway. Hadiah-hadiah apa? Hadiah-hadiah ialah top up RM. RM berapa saya tak beritahu. Okay, korang jangan lupa subscribe guys. Subscribe dan like guys. Like banyak-banyak. Like banyak-banyak.